<tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Tan Sri Yang Dipertua menjunjung kasih ke atas titah diraja ke bawah duli Yang Maha Mulia. Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong di istiadat pembukaan penggal ketiga Parlimen ke-15 saya mulakan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuhan nas, iyyakum wal ghulu din. Fa innahu ahlaka man kana qablakum al ghulu fid din. Wahai manusia, hendaklah kamu berjaga-jaga di dalam melampau dalam perkara agama. Sesungguhnya orang yang binasa sebelum daripada kamu ialah orang yang melampau di dalam agama. Islam mengajar penganutnya bersederhana dalam amalan dan melarang kelar sifat melampau. Sifat melampau bukan ajaran Islam. Banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi panduan kepada kita. Jangan melampau dalam semua urusan. Dalam ibadah, dalam ekonomi, dalam mencari makan, dalam berpolitik, dalam pergaulan, berkerja, dalam arti kata yang lain, semua perkara. Kita tidak boleh melampau. Dalam satu ruwayat yang lain, Nabi SAW telah memperingatkan dengan tiga kali ulangannya halakal mutanatti'un halakal mutanatti'un halakal mutanatti'un musnahlah golongan yang melampau menurut Imam Nawawi ketika menafsirkan maksud yang terlalu teliti maksud dia ialah melampau ini yang terlalu teliti melampau dan melepasi had atau batasan dalam perkataan dan perbuatan mereka Selain itu juga Islam melarang umatnya terlalu longgar di dalam semua perkara yang bersifat tasahul yang tidak ada batasan halal atau haram yang tidak ada larangan ataupun suruhan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam ayatnya dalam surah al-an'am ayat 108 wala tasubul ladina yad'un min dunillah fayasubullaha adwan bighairi ilmin kadzalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun dan janganlah kamu cerca benda-benda yang mereka sembah yang lain daripada Allah kerana mereka kelak akan mencerca Allah secara melampau batas dengan ketiadaan pengetahuan Inilah kita dapat lihat Sebab itu Islam Mengambil sikap Melarang Penganutnya menghina Sembahan agama lain Tujuan dia tidak lain dan tidak bukan Nanti Penganut agama lain pula akan menghina Agama kita Islam sendiri Ini Islam telah mengajar Perkara tersebut Nabi juga SAW Telah berpesan dalam soal agama ini Nabi kata yasiru wala tu'assiru wa wala alaih. Mudahkanlah dan jangan kamu payah. Bergembirakanlah. Dekatkanlah mereka dan jangan meliarkan mereka. Sifat melampau ini bukan saja hanya ada kepada mereka yang beragama Islam saja yang memahami Islam dengan tidak betul. Hatta ada juga pelampau agama lain daripada Islam tragedi tembakan rambang di Christchurch, New Zealand. Ketika ahli jamaah hendak menunaikan solat Jumaat yang mengorbankan 40 orang ahli jamaah pada 15 Mac 2019. Ini juga merupakan ajaran yang saya yakin ianya bukan daripada mana-mana ajaran selain daripada Islam. Tansi yang dipertua. Menurut Dr. Muhammad Aymarah, saya nak menyebutkan tentang khawarij. Kadang-kadang orang cakap tentang khawarij khawarij ni siapa dia? Dr. Muhammad Aymarah, kumpulan khawarij ini pada awalnya menurut kebanyakan daripada kalangan mereka itu golongan al-qurra yang majoritinya terdiri daripada golongan Arab badui yang tidak memahami selok-belok percaturan politik. Mereka juga tidak mampu untuk menerima hakikat apabila kaum Quraisy mengambil alih kepimpinan dan memiliki keistimewaan tertentu setelah Islam menyamaratakan antar kaum muslimin. Gunungan Al-Qurra berperanan besar sehingga tercetusnya pemberontakan terhadap Sayyidina Husman bin Affan. Terutama ketika timbulnya isu yang melibatkan kaum kerabat Bani Umayyah pada tahun 6 tahun kedua pemerintahan Osman. Selepas pembunuhan Osman Golongan Al-Qur'an ini menjadi kumpulan teramai yang menyokong Sayyidina Ali dalam memerangi penentang-penentang Ali. Sebagaimana setelah Perang Sipin dan Peristiwa Tahkim antara Ali dan Muawiyah, golongan ini telah keluar daripada golongan kumpulan Ali kerana tidak bersetuju dengan tindakan Ali untuk menerima tahkim. Kumpulan ini kemudian dikenali sebagai gelaran Khawarij. Kata-kata terkenal dilaungkan oleh Puak Khawarij. Ketika menolak tahkim antara Ali dan Muawiyah adalah kedua-dua pengadil itu telah kafir. Tidak ada pengadilan melainkan bagi Allah. Peristiwa tahkim adalah titik mula kemunculan golongan Khawarij. Daripada peristiwa ini akhirnya telah berubah menjadi satu kepahaman teologi yang melibatkan kedudukan pelaku dosa besar. Bagi golongan Khawarij mereka berpandangan pelaku dosa besar adalah kafir dan terkeluar daripada ajaran Islam. Ianya berbeza dengan ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah. Maka sebab itu apabila orang bicara tentang Khawaris maka kita bertanya pula siapa pula hari ini Sedina Ali. Isu beras tempatan. Beras adalah makanan ruji. Rakyat kita setiap hari makan nasi untuk mengisi perut mereka. Namun apa yang menyedihkan Rakyat pada hari ini sukar untuk membeli beras tempatan di pasar ataupun di kedai-kedai. Selalu saya sebut Bagan Serai merupakan salah satu daripada jelapang padi negara kita. Malangnya di Bagan Serai tidak ada beras tempatan. Yang adanya ialah beras import. Ini pelik. Yang sedikit ada iaitu import tiba-tiba yang banyak itu tidak ada. Maka sebab itu kita mengharapkan supaya pihak yang bertanggungjawab pihak berkuasa ada orang kata sampai YB tak bertindak untuk pergi ikut kilang tak boleh itu bukan kuasa saya saya harapkan pihak berkuasa boleh tengok bagaimana kilang-kilang ataupun padi-padi yang dibawa dijual di kilang itu ke mana beras itu dijual pasal beras tempatan tak ada yang ada beras import Beras import sedikit saja Lebih kurang 39% Manakala selebihnya ialah beras tempatan Tiba-tiba beras yang sedikit import itu ada Beras tempatan tidak ada Ini yang disebut sebagai pelik bin ajaib Ular lidi telan ular sawah Tiba-tiba kita dengar diisytiharkan pula oleh Bukit Gantang Mengenai beras madani RM30 untuk 10 kilo yang dahulunya RM26. Kononnya sebagai mekanisme membantu mengurangkan kos sara hidup rakyat yang kian meningkat. Bukit Gantang ni hanya pengurusi jawatan kuasa mesyuarat khas majlis tindakan sara hidup nakol. Selepas itu terpaksa Kota Raja yang juga Menteri Pertanian dan ter ter terjaminan makanan belum menyat menyatakan bahawasanya Kementerian belum menetapkan ketetapan terhadap grade beras putih yang akan dikenali sebagai beras putih Malaysia Madani. Sebarang pengumuman atau ketetapan yang hendak dibuat hendaklah berpandukan kepada Akta Kawalan Padi dan Beras 1994, Akta 522 serta dimaklumkan kepada Jemaah Menteri. Tiba-tiba orang panggil Bukit Gantang laju lebih daripada lajak. Tan Sri Yang di-Pertua bagi mengatasi isu berkenaan dan mengelakkan pesawah tidak selera dengan menanam padi, kerajaan perlu mengambil langkah. Langkah tersebut yang pertama, kerajaan perlu meningkatkan pengeluaran variety berhasil tinggi, tahan kemarau, tahan banjir, tahan serangan penyakit dan perosak. Yang kedua, kerajaan mestilah mengawal penggunaan racun yang telah diharamkan bagi mengelak perosak dan penyakit menjadi resisten. Yang ketiga, agensi kerajaan perlu memastikan penggunaan racun mengikut dos yang ditetapkan dan menggilirkan penggunaannya. Yang keempat, kerajaan melalui bajet tahunan perlu meningkatkan nilai subsidi racun kepada RM40 semusim dan memperkenalkan berbagai inisiatif yang lain. Yang kelima, kerajaan mesti memperkukuhkan peranan pertubuhan peladang dengan membekalkan baja, racun, jentera, mesin padi untuk memerangi kartel yang menindas para petani. Yang keenam, penggunaan teknologi dan sistem pertanian pintar seperti penggunaan teknologi kecerdasan buatan atau lebih dikenali sebagai artificial intelligence AI amat popular pada ketika ini. Satu daripada kelebihan AI ialah kemampuannya memberi analisis data mendalam berasaskan cuaca, keadaan tanah, malah kadar kelembapan. Berdasarkan kemampuan itu, AI menawarkan cadangan lebih baik berhubung masa penanaman, penggunaan baja dan pengairan yang betul, sekaligus mampu meningkatkan pengeluaran. Yang keenam, yang ketujuh, bagi memenuhi permintaan ini, industri pertanian beralih menggunakan teknologi Internet of Things, internet kebendaan iaitu IoT demi produktiviti dan kecekapan lebih baik. Melalui kaedah pertanian pintar, petani tidak perlu lagi turun ke lapangan bagi menabur baja melakukan siraman sebagainya sebaliknya mereka boleh berbuat buat demikian Tan Sri yang dipertua tanggungjawab untuk mertabatkan perundangan syariah lah tanggungjawab semua pihak bukan semata-mata tanggungjawab yang letakkan pada bahu kerajaan negeri saja saya meneliti jawapan Timbalan Menteri Agama pada 27 Februari 2024 berkenaan dengan pelan transformasi hal ehwal agama menuju Malaysia Madani 2023-2027 dengan teras ketiga kemuliaan syariah dan memfokuskan usaha untuk mertabatkan perundangan dan kehakiman Islam sikit lagi tansih saya mendapati bahawa antara langkah-langkah yang akan diambil oleh kementerian adalah melalui pindaan dan penggubalan undang-undang syariah dengan memastikan setiap peruntukan yang dicadang dan digubal sentiasa selaras dengan kerangka perlembagaan persekutuan justru persoalan saya apakah perincian langkah kerajaan dalam menyeragamkan undang-undang syariah antara negeri mengikut kerangka perlembagaan persekutuan seterusnya jawapan timbalan menteri menyatakan bahawa peruntukan dalam akta enakmen ordinan jenayah syariah di negeri-negeri lain masih lagi sah dan berperlembagaan dan boleh dikuat kuasa selagi keperlembagaan peruntukan-peruntukan tersebut tidak dicabar dan tidak diisytiharkan sebagai tidak sah dan tidak berperlembagaan. Pandangan saya. Adakah kita mau tunggu saja yang, yang cabar? Kita tidak boleh menunggu saja enakmen setiap negeri dicabar satu persatu. Langkah proaktif perlu diambil terlebih dahulu. Persoalan saya, jika undang-undang syariah di negeri ini dicabar secara satu persatu di setiap negeri, apakah tindakan responsif yang bakal dilakukan oleh kerajaan untuk mengekangkan perkara ini jika berlaku. Cadangan yang terbaik malah dicadangkan juga oleh pakar-pakar perundangan Malaysia adalah dengan cara meminda perlembagaan persekutuan. Kajian pemindaan perlembagaan ini pula menjurus kepada pemindaan perlembagaan yang dapat memberikan kuasa gubalan kepada negeri ke atas apa sahaja kesalahan perintah agama yang boleh diterima pakai. Saya yakin dan percaya inilah langkah yang terbaik dalam mengharmonikan kuasa negeri dan perlembagaan persekutuan terima kasih Tan Sri yang dipertua